apa sih ikut sini. Bunyi tangan. Relax pun. So before I continue my speech, allow me to start my speech in Bahasa Melayu. Sorry, saya tidak speaking. Pertama, sila. Selamat petang, salam sejahtera dan salam ekelian. Saya ucapkan kepada yang berbahagia Encik Donald Stephen Giokis Malinggang, Pengerusi Lembaga Pengelola Sekolah SM St. Michael, yang dihormati Kapten Ian Martin Augustine, Yang Dipertua PIBG SM St. Michael, yang dihormati Father Gilbert Marcus Dompok, Pembantu Paderi Paroki Penampang, yang berusaha Puan Jennifer Asing, Pengetua Cemerlang SM St. Michael Penampang, ahli-ahli Lembaga Pengelola Sekolah, ahli-ahli PIBG, Barisan Penolong Kanan yang dihormati, guru-guru, ibu bapa dan rakan-rakan saya yang akan bergraduasi pada hari ini. Pertama sekali, saya ingin mengutarakan rasa bangga kerana berpeluang untuk bersekolah di SM St. Michael Penampang selama 5 tahun yang rasa seperti 5 saat sahaja. Walau bagaimanapun, saya pasti bahwa setiap rakan saya yang berada dalam majlis ini mempunyai kenang-kenangan tersendiri selama 5 tahun berada di SMSM. Dan SMSM akan sentiasa kami rindui selepas tamat sesi persekolahan. Saya juga percaya bahwa setiap rakan saya juga telah mempelajari sesuatu sepanjang berada di SMSM. Bagi saya, saya telah mempelajari untuk sentiasa berfikiran positif. Tidak kira apa-apa saja cabaran yang sedang dihadapi, kerana setiap masalah tetap ada cara penyelesaiannya. Bagi pihak rakan sekelas saya, kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak sekolah, kerana pihak sekolah tidak pernah gagal membekalkan peluang kepada kami untuk membangunkan kepribadian diri ke tahap yang cemerlang. Selain itu, kami juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Pengetua Cemerlang Sekolah, Puan Jennifer Asing, kerana sanggup menerima kami sebagai murid SMSM dan pada masa yang sama meletakkan kepercayaan kepada kami dalam setiap tanggungjawab yang diberi. Tidak dilupakan juga penolong-penolong kanan sekolah, PK Pentadbiran Cikgu Judith, PK Hal Ehwal Murid Cikgu Flavia, PK Kokem Cikgu Ting, PK Petang Cikgu Sibil, dan pembantu PK Petang Cikgu Audrey yang sentiasa memberi sokongan secara berterusan dalam setiap aktiviti yang kami laksanakan. Seterusnya, kami ingin mengucapkan terima kasih kepada semua guru SMSM kerana kalianlah yang sentiasa berusaha dengan bersungguh-sungguh untuk mendidik dan membimbing kami. Apakah makna hidup kami tanpa guru? Gurulah merupakan tonggak utama kejayaan seorang murid. Kepada Cikgu Nelly yang sentiasa santai dalam kelas, kepada Dr. Ma dan Cikgu Chiong yang paling comel, kepada Cikgu Hilda yang sentiasa bersemangat, serta guru-guru lain yang komited dan penuh dengan dedikasi, jasa dan pengorbanan kalian akan sentiasa kami hargai dan kenangi. Kami akan cuba sedaya upaya untuk membalas jasa guru-guru SMSM dengan gigi berusaha dan melakukan yang terbaik semasa peperiksaan SPM nanti. Kemudian, terima kasih sekali lagi kepada semua ibu bapa yang hadir di majlis ini. Kami sangat menghargai segala jasa dan pengorbanan kalian yang tidak putus-putus memberikan sokongan
dan dorongan daripada pelbagai aspek. Dalam masa 5 tahun ini, saya telah mengenali banyak sahabat dan kenalan baru. Oleh itu, saya ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua rakan saya dalam menghadapi peperiksaan SPM dan segala cabaran yang menunggu di sebaliknya. Saya juga berharap supaya hubungan persahabatan saya dan rakan-rakan yang lain akan sentiasa berkekalan walaupun dipisahkan oleh hala tuju masing-masing selepas tamat sekolah nanti. Sebelum saya tamatkan ucapan saya, izinkan saya untuk menafaskan sebuah pantun. Kerat-kerat kayu di ladang, hendak dibuat hulu cangkul. Berapa berat mata memandang, berat lagi bahu memikul. Hanyalah mampu sepak bola, ora et labora. Sekian dan terima kasih.